بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن واله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى كرنا Dengan Taufik dan Hidayah Allah, kita sama-sama dapat datang ke rumah Allah, semata-mata mengabdikan diri pada Allah dengan melakukan ibadat. Kita sebagai hamba Allah mempersembahkan kepada Allah dengan sembahan yang nyata, zahir dan batin. Insya Allah pada pagi ini kita akan tadarus dan tadabbur satu surah iaitu surah Al-Fatihah insyaAllah muka-muka apa yang kita tadarus dan tadabur pada pagi ini mendapat munafak yang besar lagi-lagi surah Al-Fatihah surah Al-Fatihah penghulu segala surah insyaAllah untuk itu kita sama-sama mendapat berkah mengambil berkah daripada ayat Allah Ta'ala ini kita sama-sama baca dengan uh, penuh tawajuh dan penuh khusyuk insya-Allah dan penuh uh, dengan cermat eh, menjaga hukum-hakam tajwid dan sebutan yang nyata insya-Allah a'udzubillahi <tuh> minasyaitanirrajim بسم الله الرحمن الرحيم <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله رب العالمين <applause> الرحمن الرحيم <applause> مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين baik Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala uh, Makna no satu persatu Bismillah dengan, dengan nama Allah Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang ataupun dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani Alhamdulillah segala puji bagi Allah Rabbil Alamin Tuhan sekalian alam Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Ar Rahmanir Rahim yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maliki uh, Raja ataupun penguasa Yaumiddin pada hari pembalasan. Iyyaka uh, akan dikau ataupun kepada engkau. Na'budu kami sembah. Wa iyyaka dan akan dikau nasta'in kami minta pertolongan ihdi ihdina siratal mustaqim tunjukkanlah kepada kami akan jalan yang lurus siratal ladina an'amta alaihim yang mana jalan yang engkau telah beri nikmat kepada mereka ghairil maghdubi alaihim bukan jalan yang dimurkai ke atas mereka waladzallin dan juga bukan jalan orang yang sesat. Ha. Baik muslimin muslimah yang dirahmati Allah taala itulah bunyi eh makna kita kata satu persatu kok Melayu. Ha. Baik, seterusnya apa yang kita nak ha, perhatikan pada pagi ini ha, iaitu berkenaan dengan surah Al-Fatihah sedikit eh, sinopsis ataupun uh, mukaddimah eh, surah Al-Fatihah ini uh, merupakan surah uh, dia panggil pembuka ataupun surah pemula surah mula-mula itu satu seterusnya apa yang kita nak perhati dan tadabur uh, daripada ayat pertama uh, hingga ayat ketujuh uh, kalau kita eh mazhab Syafi'i ayat pertama ialah bismillahirrahmanirrahim. Dak. Ayat ketujuh ialah siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ha, baik. Di bismillah itu ada uh, perbahasan ulama lah. Eh, ada perbahasan ulama. Baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Mukaddimah dulu. Eh, ini nak menyatakan kepada kita iaitu Allah Taala itu tetap wujud. Ah, ha. iaitu Allah Taala ini bersifat dengan sifat wujud. Sebab itulah wajib eh disebut, diseru akan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin dari sudut akidahnya Allah Ta'ala bersifat dengan sifat wujud sebab itulah bila kita belajar Tauhid aliran Asyairah as wal maturidiyah sifat pertama yang diketengahkan adalah sifat wujud sifat wajib bagi Allah adalah sifat wujud dan sifat wujud ini dia ada nama dia Okay. Apabila kita belajar Tauhid, aliran Asyairah dan walmaturidiyah Turidiyah. Amor tidak kata aliran tidak Asyairah dan aliran tidak walmaturidiyah Hari ini kita nak ketengahkan aliran Imam Abul Hasan al Ashari dan Imam Abu Abu Mansur al Maturidi. Maka wujud itu dipanggil. Nah ini. Kita nak eh bayang alhamdulillahirabbil alamin wujud allah sebab tu dinamakan sifat wujud iaitu dia bagi sifat zatiah ha, di dalam ilmu pelajaran tauhid disebut sebagai sifat zatiah sifat bagi zat Allah taala ah ha, sifat wujud ini sifat bagi zat yang mana zat yang namanya Allah uh, sebab itulah Allah itu disebanya iaitu nama bagi zat zat yang sentiasa wujud mana jelmaan wujud di dalam kalimah Allah alhamdulillahirabbil alamin atuh ha, sikit sebanyak pada pagi inilah secara umum jadi apabila kita baca alhamdulillahirabbil alamin sepatutnya kita telah ready hati dan body kita Allah taala sentiasa wujud pada zat dia. Yang kedua nama wujud itu sendiri sifat dia pagi subutiyah. Subutiyah maknanya selain pada nama uh, sifat wujud maka dia nama sifat subut subut iaitu tetap tetap azalinya tetap Allah Ta'ala pada zat eh? azalinya Allah Ta'ala tetap pada zat eh? dan zat Allah Ta'ala ini tidak bergantung dengan mana-mana zat eh? zat Allah Ta'ala ini wujudnya tidak bergantung dengan mana-mana zat seperti zat kita akan bergantung antara satu sama lain ha, akan okay, bergantung kepada antara satu sama lain barulah terbentuk sebab itulah Allah Ta'ala ini bebas daripada pembentukan baik dan nama dia lagi iaitu dia panggil sifat eh, subutiyah subutiyah zatiyah wujudiyah jadi pada pagi ini pembelajarannya Iaitu Allah Ta'ala ini maha wujud Maka nisbah Ataupun kita kata uh, Gelaran bagi sifat wujud itu ada tiga Kalau orang sebut kata subuh tiyah pun Rojok pada wujud Allah Ta'ala Kalau orang kata wujudiyah pun rojok pada Allah Zat Allah Ta'ala Dan Kalau orang, orang sebut zatiyah pun wujud Iaitu rojak pada wujud Allah Taala yang wajib bagi hamba kena puji setiap masa dan ketika maknanya bukak kita ini lahir atas dunia jadi orang yang puji di alam ruh lagi kita puji dah kita aku dah Allah Taala ini tuhan sekalian alam jadi ayat Alhamdulillahirobbilalamin ini sebagai penanda aras kepada kita nak mensabitkan dalam diri kita akan keyakinan sebetul-betulnya paling betul yakin iaitu tentang Allah Ta'ala ini wujud yang kedua ha? Ar-Rahmanir Rahim sifat paling banyak disebut di dalam Al-Quran Ar-Rahman Ar-Rahim dan sifat ini juga duduk selepas sifat zat Allah sifat bagi zat maka tak lain dan tak okay, dua sifat ini menyusuli selepas sifat zat Allah Ta'ala kalau kita perasa dalam nama susunan nama-nama Allah Ta'ala 99 yang kita buat nasyik kita baca semua nas'aluka ya man huwa allahu la ilaha illa huwa rahmanur rahim ha. maknanya Dua sifat ini adalah sifat nak menunjukkan kesempurnaan Allah taala. Eh, kesempurnaan Allah taala meliputi di atas kesempurnaan makhluk. Maknanya meliputi ke atas kesempurnaan makhluk kerana dijelmakan dengan sifat, nama bagi sifat iaitu Ar-Rahman, Ar-Rahim yang Maha pemurah lagi Maha penyayang. Pemurahnya Allah Taala tidak mengira jenis, tidak mengira pangkat, tidak mengira eh, keadaan manusia ataupun makhluk itu. Taat ataupun taat Allah Taala tetap bagi rezeki kepada kita. Cuma beza dia rezeki Ar-Rahman, rezeki Ar-Rahim. Eh. Kalau atas dunia orang yang tak taat pada Allah orang yang kafir orang yang pasik orang yang zalim orang yang munafik tetap boleh makan dapat rezeki Allah Ta'ala pemuruhnya Allah Ta'ala tetapi tidak ada penyayangnya Allah Ta'ala sebaliknya orang yang soleh orang yang beriman orang yang beramal orang yang baik maka tetap dia boleh rezeki Allah Ta'ala contoh kata makan dia boleh makan pemurah dan penyayang tetap ada pada rezeki itu di mana bukti pemurah dan penyayang kalau orang pertama tak di golongan pertama dia dapat pemurah saja iaitu di dalam rezeki mereka tidak ada barakah tak ada berkat tetapi golongan yang kedua pada rezeki mereka itu ada barakah inilah yang perlu kita cari melalui sifat kesempurnaan Allah Ta'ala Ar-Rahmani Rahim Maliki yaumiddin Nak menunjukkan kepada kita bahawasanya Allah Ta'ala itu eh, Maha berkuasa dengan bebas Tidak ada terikat dengan mana-mana syarat Dan mana-mana peraturan Allah Ta'ala Kuasa Allah Ta'ala Maha bebas Ditujukan khusus pada hari pembalasan Jadi pada hari pembalasan Tidak ada satu kuasa yang lebih layak menguasai alam kecuali Malik. Malik di sini iaitu Allah, bukan Malik eh pada kerajaan uh, dunia, iaitu Malik Allah pada hari pembalasan yang dinamakan hari kiamat. Hari yang mana manusia akan berhimpun, akan dihimpunkan pada hari itu dan akan dimasukkan sama ada ke dalam syurga, insya-Allah kita akan masuk ke dalam syurga belaka wal ayazubillah sama ada orang itu akan dimasukkan ke dalam neraka dengan kuasa maliki yaumiddin dan yang keempat ia kena abdu wa ia kena stai boleh kita bayangkan dalam diri apabila kita baca ia kena abdu wa ia kena stai ada dua potongan ia kena abdu wa ia kena stai adalah untuk hamba ha. nastain pun untuk hamba kami sembah kami minta tolong eh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maka ulama kata sini ada dua bahagian sembah minta tolong kedua-dua ini adalah wajib bagi manusia eh kita dengan Allah Subhanahu wa taala maka kita minta lagi Ayat kelima ihdinas suratul mustaqim Tunjukkanlah kami jalan yang lurus Jadi pada iya kena abudu wa iya kena sta'in itu Ada dua Kita sembuh Kita minta tolong Hak amba Sembuh dan minta tolong Hak Allah subhanahu wa ta'ala adalah Selaku pemberi ha, Hadha baini wa baina abdi wali abdi ma saala eh disebut dalam riwayat hadza baini wa bayna abdi wa wa abdi wali abdi ma saala ini antara aku dan antara hamba-ku bagi hamba aku apa yang dia minta kita minta apa ihdinas siratal mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus disebut kalimah di sini tunjuk maksudnya dia tak kata dulla dalla ya dulu tunjuk tetapi Allah taala nyatakan kepada kita di sini ihdi ha, ihdi sini maksudnya setengah ulama mentafsir pimpin tunjuk dengan pimpin dia berbeza hanya semata-mata tunjuk ini manusia boleh buat tapi bila disebut ihdi Hadayahdi tunjuk arti kata hakikatnya ialah pimpin seolah-olah macam kita orang buta perlu kepada orang yang memimpin kita jadi kita nisbah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan Allah tunjukkanlah kami ya Allah pimpin kerana kami buta kalaulah kamu engkau tidak pimpin kami pasti wajib kami berada di dalam jalan kesesatan bila Allah Ta'ala pimpin kita maka barulah kita berada di dalam jalan pada jalan iaitu yang lurus as-sirat al-mustaqim apa sirat as-sirat as-sirat al-mustaqim jalan yang lurus tidak jain dan tidak bukan ialah di dalam jalan hidayah jalan hidayah lawai jalan pada hidayah ialah jalan sesat hudan lawai dia dalal maka kita minta jalan hidayah ha, jadi kita boleh bayang dalam diri kita apabila kita sapa ayat kelima ihdina siratal mustaqim iaitu al hidayah ihdina siratal mustaqim hidayah ihdina siratal mustaqim hidayah maka seterusnya ayat terakhir siratal ladina an'amta alaihim kita minta juga minta berlindung eh ha? pertama sebelum kita minta berlindung jalan hidayah kata ulama ada empat yang telah Allah taala uh, kurniakan kepada mereka sebelum ini an'amta alaihim engkau telah beri nikmat kepada mereka siapakah yang engkau beri nikmat ya Allah maka kata ulama ada empat jalan selain daripada empat jalan ini bukan jalan hidayah yang kita buat amal doa kadang-kadang kita doa minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin. empat jalan Jalan yang engkau beri tunjuk kepada Nabi Engkau pimpin para Nabi, para Rasul Ya Allah Idinas siratul mustaqim Siratul ladhina al'am ta'alihim Ini ayat bentuk Hakikatnya bentuk doa Ayat hak, nak, Makna hakikatnya Ialah doa Ya Allah Tunjukkanlah kami akan jalan yang lurus Iaitu jalan hidayah Jalan hidayah yang engkau kurniakan kepada empat golongan Iaitu an'am ta'ali Oleh itu Amun nak peringatkan Kita jangan tafsir silap tafsir Sebagaimana orang-orang syiah Tafsir ayat ini Siratal ladina an'amta alaihim dia hanya tafsir jalan yang dapat hidayah iaitu pengikut-pengikut Ali radhiyallahu anhu sahaja siratal ladina an'amta alaihim iaitu Ali sahaja jadi tafsir mengikut ulama ahlu sunnah wal jamaah siratal ladina an'amta alaihim pertama minan nabiyin di kalangan di para nabi para rasul maka Allah Ta'ala bagi hidayah Allah Ta'ala pimpin as-siddiqin orang yang sangat benar iaitu orang yang sangat benar tentang terhadap agama yang mereka pegang melalui jalan hidayah sekali lagi ya maulid minas siddiqin di kalangan orang yang sangat benar membenarkan apa? membenarkan akan agama Allah melalui jalan hidayah Allah taala seperti contoh yang terunggul iaitu Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dikala manusia umat pada masa itu belum lagi mengenal Allah, belum lagi mendekati agama tetapi Abu Bakar adalah orang yang pertama dapat beriman pada Allah, menyatakan tauhid pada Allah lalu terus mengumumkan dikle kepada masyarakat kepada masa itu terus menuju ke Kaabah bahwasanya eh Abu Bakar menyatakan wahai manusia aku telah beriman pada Allah dan Nabiullah inilah as-siddiqin inilah contoh terbaik as-siddiq orang yang paling benar maksud ini dia ada ciri ingin menzahirkan kebenarannya kebenaran yang dia amalkan yaitu hidayah Allah yang dia dapatkan kepada orang lain kerana apa? kerana dia rasa dia rasa sangat-sangat bersyukur pada Allah kerana Allah Ta'ala letakkan dia di dalam hidayah Allah inilah yang patut perlu kita contohi sepanjang masa maknanya sini apa nak nak, nak beritahu kepada kita iman hakikat iman Dizahirkan dengan perbuatan Hakikat iman Terbentuk melalui hati Daripada pancaran hidayah Allah Ta'ala Dizahirkan dengan anggota Itu hakikat iman Maksudnya iman ini Terbentuknya Kerana ada jalingan Dalam dan luar Luar nyatakan aku beriman Diri nyatakan aku tetap beriman ha luar nyatakan aku beriman dalam diri tetap nyatakan aku tetap beriman ha, dua makna sekali lagi amalulia sebagai buah kilah pada bagi ini, luar nyatakan aku beriman, dengan apa? dengan amal soleh dalam diri, dalam hati tetap nyatakan aku tetap beriman ha, Mana tak bubuh tak bubuh walaupun dipaksa tidak beriman dia apa tidak beriman maka hati tetap beriman maknanya tidak ada syirik pada Allah Subhanahu wa taala dan ayat terakhir ayat uh, yang, yang ketiga as-siddiqin asy-syuhada masya-Allah tabarakallah para syahid kalau kita tengok di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tinggi kedudukan untuk mendapat kedudukan dia tinggi sebenarnya kita ini kena semua ada niat pasal niat cita-cita untuk mati syahid. Ah pada hari ini ambo nak mengajak diri ambo dan muslimin muslimat oleh kerana kita nak dapatkan jalan hidayah iaitu jalan daripada jalan yang Allah Taala beri kepada empat golongan ini salah satu daripada empat iaitu asy maka pada hari ini kita kena pasang niat kita ingin mati syahid kerana mati syahid ini wala tahsabannalladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun jangan kamu sangka jangan kamu sebenar-benar sangka buat spekulasi macam tu macam ni orang yang mati di jalan Allah dibunuh oleh orang-orang yang tidak beriman orang yang mati di jalan Allah ini kutilu bukan dibunuh bal ahya bukan mati bahkan ahya sentiasa hidup inda rabbihim yursakun di sisi Allah Ta'ala Allah Ta'ala eh, beri rezeki maka ruh-ruh ah, -ruh, maknanya ruh orang yang mati syahid ini akan terbang secara bebas ke sana ke sini ke sana ke mari di mana-mana syurga yang dia ingin kalau buruhnya nisbahnya di mana-mana tempat yang dia ingin hinggap yang dia ingin singgah yang ingin ingin dia duduk yang ingin dia buat sarai umpama kata disebut dalam riwayat ruh orang yang mati syahid ini berterbangan seperti burung-burung yang hijau ha, sebab tu kalau kita tengok di Palestin pada hari ini rakyat-rakyat Palestin terutama sekali pejuang-pejuang Hamas di Palestin bertukuh lumuh berkorban jiwa dan raga kali ikut ke rasa itu hancur dah tetapi ada masih ada orang dan para mujahidin masih hidup dan terus melawan dan terus mempertahankan negara mereka daripada dicerobohi ataupun dihancurkan oleh Israel laknatullah ha. Fir'aun kita dengar sebelum ni ya, laknatullah tapi kalau Israel tak berubah pun dia akan dapat laknatullah juga ha. mana-mana askar Israel dia mati dalam kufur maka dia dapat laknatullah. Mana-mana rakyat Israel yang menentang orang-orang Islam di sana pun dia akan dapat laknatullah. Maka sebab itulah orang Islam di Gaza termasuk sekali mujahidin maka mempertahankan kerana apa mereka yakin mati syahid ini adalah mati salah satu daripada jalan yang Allah Taala bagi nikmat Uh, sebab tu kita kena pasang seat to Walaupun tempat kita, suasana kita,